Siap, bos. Oja, hai, agari. Oh, bisa, bisa. Kabya. Kabya. Ke chha? Namaste. Aha, shabas, very good. Ke bhayo? Au. Okay. Au. Ke bhayo? Khai khai. Siapa so? Very good. Lahina ta aba? Aku urusan dulu sih. Bistar ini tuh lah. Paila sara paila. Au. Au au au. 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 Lau. Au. Namaste. Namaste Garata. Namaste. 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 Tata. Tata. Tali bajai to tali. Tali. Lau, ab au ya. Eta au lau. Au ta? Eta au. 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 Tali, tali. Ah. Tali. Tata. Tata. Kabya tata. Tata. Abdul, oh, Roxy lagi asli tuh, bayar tuh, kia asli tuh.